Penyampa temui hari menua bukai datai ke Malaysia tahun tu. Maja nambah nyentuh ngelui hari kediplaba upis Menteri Dagang Temui Seni Ngomen Asal Malaysia Motek. Menteri Berupis Menteri tu Dato' Sri Nancy Sukri mada nakak kedia tu lebih 4.5 juta temui udah datai temui ke Malaysia. Now exceeded what we have already targeted. It's more than 4.5 million now. By September, we should be reviewing the figures again, especially bila Brunei masuk ni. Brunei, we're looking forward for Brunei to masuk on the 1st of August by land, it will allow it. Jadi kita kita jangkan kita punya turis melalui apa yang kita sasarkan. Jakun bunyinya main terandau dah menjadi ke awam komiti MIT Main Asal Asian ke-23 ngau awam kawal kerjasama Asian 3 ke-11 di Kuching kena R4. Dato' Sri Nancy mengandal penyampaunya dekat nambah lebih 8 juta nyentuh ujung tahun tu. I mean, not that I am overconfident, but because before this, yang ada kita cuma yang negara yang masih masuk is China, yang juga big contributor. And then Brunei naturally, because Brunei Sabah and Brunei Sabah, they are naturally always been each other. They punya mungkin dalam hubungan, because they're related, some of them. And then Brunei juga biasa juga. Ia megamana perkara tu dekat mai pemanah bagi semua seraya nyungkak ke ekonomi rakyat.